Tajuk berita, GRS sahkan ada pihak mahu guling Haji Ji, sedia buktikan keabsahan Ketua Menteri. Berita seterusnya, pemimpin Gabungan Rakyat Sabah, Pakatan Parti Politik Dianggotai Barisan Nasional, DN, PBS dan bekas Ahli Bersatu, mula bimbang berhubung keabsahan Datuk Seri Haji Ji Noor sebagai Ketua Menteri setelah ada pihak cuba membangkitkannya dengan memetik Perlembagaan Negeri Sabah. Susulan itu, Setiausaha Agung GRS, Datuk Seri Masidi Manjun berkata gabungan berkenaan bersedia membuktikan keabsahan Haji Ji sebagai Ketua Menteri yang menerima sokongan majoriti ADUN Sabah. Kenyataan itu dibuat menyusul dakwaan mengatakan ada pihak tertentu yang dikatakan sudah memperoleh sokongan untuk membentuk kerajaan negeri yang baharu setelah 17 ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Sabah yang menang pilihan raya negeri ke-16 PRN16 pada 2020 lalu keluar daripada Bersatu. Malah, pelantikan Haji Ji sebagai Ketua Menteri dibuat berdasarkan kemenangan atas tiket Bersatu dan Perikatan Nasional PN, bukannya atas tiket dan lambang GRS yang kemudian mendapat sokongan BN, kini dipersoalkan. Masidi mendakwa Haji Ji menerima perakuan dan sokongan daripada majoriti besar ADUN untuk terus memimpin kerajaan negeri yang ada sekarang, termasuk semua 7 ADUN Pakatan Harapan PH Sabah. Adalah difahamkan bahawa ada pihak-pihak tertentu yang mendakwa telah memperoleh sokongan lebih separuh daripada ADUN Sabah untuk membolehkan kumpulan ini menubuhkan sebuah kerajaan kegeri yang baharu. Suasana dan kedudukan politik di Sabah kekal stabil dan selamat untuk urusan perniagaan dan pelaburan, katanya dalam satu kenyataan semalam ketika mengulas dakwaan ada pihak tertentu telah memperoleh sokongan untuk membentuk kerajaan negeri yang baharu. Dakwaan mengenai gerakan menubuhkan kerajaan baharu di Sabah ditimbulkan beberapa kali sejak pimpinan Haji Ji membawa bersama semua ADUN Bersatu Sabah keluar parti pada 10 Disember 2022 dan kekal sebagai ahli GRS. Satu hakikat yang tidak dapat dipertikaikan ialah GRS tidak pernah bertanding dalam PRN16 Sabah pada 26 September 2020, apatah lagi menang sebarang kerusi dengan menggunakan lambangnya. Parti politik Haji Ji ketika PRN16 ialah Perikatan Nasional dan mereka bertanding menggunakan lambang serta watikah daripada gabungan yang diketuai Presiden Bersatu yang juga pengerusi Perikatan Nasional, Tan Sri Muhyiddin Yassin. Terdahulu, pakar ekonomi politik Jeremiah Yee meminta Yang di-Pertuan Sabah Tun Johar Mahirudin menarik balik pelantikan Haji Ji sebagai Ketua Menteri kerana dikatakan bertentangan dengan Perlembagaan Negeri Sabah setelah beliau keluar daripada Bersatu. Jeremiah yang memetik keputusan rasmi PRN16 Sabah yang diumumkan Suruhanjaya Pilihan Raya SPR turut berkata perkara 6.3 Perlembagaan Negeri Sabah yang menyatakan Yang di-Pertuan Negeri hendaklah melantik menjadi Ketua Menteri seseorang ahli Dewan Undangan yang pada hematnya mungkin mendapat kepercayaan majoriti ahli Dewan Undangan. Katanya perkara 6.3 itu bukanlah satu peruntukan yang boleh dipacatkan secara tunggal kerana ianya hendaklah dibaca bersama perkara 6.7 yang berbunyi. Bagi maksud fasal 3 perkara ini, di mana suatu parti politik telah menang majoriti kerusi-kerusi Dewan Undangan yang dipilih dalam suatu pilihan raya umum, ketua parti politik tersebut yang adalah ahli Dewan Undangan, hendaklah menjadi ahli Dewan Undangan yang mungkin mendapat kepercayaan majoriti ahli Dewan. Ketika ini, blok kerajaan yang dianggotai GRS dan BN di peringkat negeri masih berada dalam kedudukan selesa dengan 53 kerusi daripada 79 kerusi DUN Sabah termasuk 6 ADUN dilantik serta ADUN yang mesra kepada kerajaan. Sekian berita, kredit diberikan kepada portal Sabah Gazette atas ihsan berita ini. Jangan terlepas daripada sebarang informasi terkini daripada pihak buletin kita. Jangan lupa like, komen dan subscribe sebagai tanda sokongan anda kepada kami serta kongsikan video kami di media sosial Facebook, Instagram, WhatsApp Group dan Twitter. Semoga kita semua sentiasa dilindungi daripada segala wabak penyakit, dijauhkan dari sebarang bencana dan sentiasa dimurahkan rezeki. Amin. Ya Rabbal Alamin.